Ya, salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke saluran Wako. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, jika anda sedang berehat, sila bagi beberapa minit kepada saya untuk baca berita ini. Dan sekiranya anda belum subscribe ke Wako channel, sila subscribe sekarang dan sila buka loceng di sebelah dia supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya upload video baru saya pada masa akan datang. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan kita akan tengok berita yang hangat ini sekarang juga. Ya, berita dari Malaysia kini. Semua MP tak sokong PM, kena berunding segera, kata pemuda pejuang. Jom kita tengok. Pemuda Parti Pejuang Tanah Air Pejuang mencadangkan agar semua ahli parlimen yang tidak bersetuju dengan Perikatan Nasional PN segera berunding dan memindahkan sokongan mereka kepada individu tertentu. Langkah itu, kata ketuanya Abu Hafiz Salehuddin, akan membolehkan Yang di-Pertuan Agong menggunakan kuasa mutlak baginda untuk melantik seorang Perdana Menteri baru selaras dengan Perkara 43 Perlembagaan Persekutuan. Kata Abu Hafiz, tindakan beberapa ahli parlimen UMNO menarik balik sokongan mereka daripada PN semata-mata tidak akan mendorong Muhyiddin Yassin melepaskan jawatannya sebagai Perdana Menteri. Malah katanya, kuasa yang diperuntukkan kepada Perdana Menteri semasa darurat sekarang memungkinkan Muhyiddin kekal berkuasa. Namun, Agong mesti diyakinkan bahawa sokongan majoriti anggota Dewan Rakyat telah diberikan kepada individu lain yang lebih berupaya untuk menangani wabak COVID-19 dengan komitmen dan hala tuju yang jelas, berstrategi dan dengan perspektif yang baru serta dibantu pasukan jemaah menteri yang lebih mantap dan berfungsi, katanya dalam satu kenyataan malam tadi. Agong pada 12 Januari lalu berkenan dengan pengisytiharan darurat selepas menerima saranan daripada Kabinet sehari sebelum ini. Pengisytiharan itu didakwa dibuat sebagai langkah kerajaan mengekang penularan COVID-19 dengan kes baru harian kini mencecah 4 angka. Pada masa sama, pengkritik mengeragui alasan yang diberikan kerajaan, sebaliknya mendakwa ia sekadar langkah mengelakkan PN dan Muhyiddin dijatuhkan. Ia berlaku ketika seorang demi seorang ahli parlimen UMNO mengumumkan mereka tidak akan lagi memberikan dukungan kepada Muhyiddin sebagai Perdana Menteri. Abu Hafiz berkata, dia berasa gusar apabila membawa Seksyen 12.4 Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 yang memberi gambaran bahawa kerajaan PN akan terus berkuasa sekiranya darurat tidak ditamatkan walaupun melepasi tempoh 5 tahun dari tarikh mesyuarat pertama Dewan Rakyat diadakan. Tindakan-tindakan yang dibuat Muhyiddin Mutahhir ini membayangkan bahawa beliau ingin terus berkuasa sehingga parlimen dibubarkan oleh Agong atas nasihatnya sendiri, katanya. Sungguhpun parlimen tidak lagi boleh bersidang ketika ini, kata Abu Hafiz, Perkara 43.2 Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan bahawa Perdana Menteri mestilah dilantik dalam kalangan ahli-ahli Dewan Rakyat yang mempunyai sokongan majoriti masih berkuat kuasa. Demikian juga halnya Perkara 43.4 yang menghendaki seorang Perdana Menteri meletakkan jawatan sekiranya telah terbukti hilang sokongan majoriti ahli-ahli Dewan Rakyat, katanya. Tambah Abu Hafiz, wujud kelompongan dalam peruntukan Ordinan Darurat Kuasa-Kuasa Perlu 2021 dan membuka ruang manipulasi politik jika ia tidak disemak semula secepat mungkin. Katanya, berbeza daripada jaminan Perdana Menteri pada 11 Januari lalu, agar pelaksanaan tempoh darurat dibuat secara adil dan telus,
ordinans tersebut tidak menyatakan secara jelas bahawa jawatan kuasa bebas yang bakal dibentuk dan dilantik agung berfungsi antara lain untuk menasihati baginda sama ada darurat besar masih berlaku atau menamatkan proklamasi lebih awal. Hal ini menguatkan andaian bahawa nasihat kepada agung kelak sama ada meneruskan tempoh kuat kuasa proklamasi darurat atau menamatkannya lebih awal hanya akan dibuat oleh Perdana Menteri secara bersendirian. Tambah sewenang undang-undang, jaminan lisan Perdana Menteri hanyalah kekal janji manis politik, katanya. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah video kali ini dan kita akan mengikuti perkembangan politik semasa di negara kita pada video yang akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Huakor Channel. Subscribe sekarang. Ya, terima kasih. Jumpa lagi.